Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel Muhyiddin patut contohi Najib Letak jawatan sebelum dihukum bersalah Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Puat Zarkasi menyarankan Muhyiddin Yassin meletakkan jawatan sebagai Presiden Bersatu Dan Pengerusi Perikatan Nasional PN Katanya Bekas Perdana Menteri itu yang didakwa di Mahkamah Session hari ini atas tuduhan mengeluarkan perkataan menghasut di Felda Perasu di Gua Musang pada 14 Ogos lalu tidak wajar menjadi al alasan dia belum dihukum bersalah untuk tidak berundur tidak payahlah guna alasan bahawa dia belum dihukum bersalah kata Puan ini berkaitan integriti dia didakwa rasuah kerana isu janawi bawah Hari ini pula dida dia didakwa kerana isu tiga r raja, agama dan kaum. Menantunya pula belum menyerah diri dan bersatu kala teruk di Negeri, katanya dalam satu hantaran di Facebook hari ini. Puat Zarkasi di dalam hantarannya di Facebook menulis dengan jelas bahawa Elok Muhyiddin berundur kata Puat Zarkasi. Dia kata, ini supaya menunjukkan bertapa Muhyiddin Yassin mempunyai integriti yang bagus tidak payahlah guna alasan dia belum berhukum bersalah kata Puan Zarkasi dalam Facebook beliau ini semua berkait integriti dia didakwa rasuah kerana isu Janawi Bawa hari ini pula dia didakwa isu 3R menantu Muhyiddin pula belum menyerah diri dan bersatu kalah teruk di Negeri Kata puat lagi Muhyiddin patut mencontohi Najib. Dia letak jawatan bila BN kalah PRU ke-14. Ketika itu dia belum didakwa pun. Tetapi kenapa dengan baggage yang berat masih mahu kekal jawatan? Pas pula bisu kerana masih keliru siapa dajal kata beliau. Ada beberapa netizen kata menulis banyaklah dalam ruangan komen di Facebook Dr. Puan Zarkasi. Antaranya antara netizen yang berikan komen Azham Hamidi -jait kata memang Dinsaqoni tak layak pun jadi presiden kata beliau. Beliau patut cepat-cepat letak jawatan. Jangan tunjuk muka kata orang lain. Kalau orang UMNO yang kena cepat aja disuruh letak jawatan. Bila sendiri yang kena macam-macam alasan kata Aktabul Arzid Ismail mengecam Zahid Hamid uh, mengecam Muhyiddin Yassin. Sembang apa puan ni kata seorang Azhar Nayan, presiden yang ada DNA 47 patutnya hang desak letak jawatan kata Azhar. Kini apa yang lebih menarik ialah letak kata beliau puan ni apa yang gamaknya kata beliau lagi. Ini kata Nur Aribah Hamis tembak kaki sendiri lagi kenapa tak suruh bos datuk itu yang memang dah tentu ada 47 kes prima face letak jawatan datuk Sri Zahid Hamidi tidak didakwa sebab katanya betul, saudara-saudara sekalian itu ialah apa yang diberikan oleh netizen berkait dengan tindakan uh, pendakwaan terhadap Muhyiddin Buat berkata Muhyiddin sepatutnya mencontohi Najib Tun Razak. Tapi ramai juga yang menyerang Puad semula. Kata beliau, Najib dia letak jawatan bila BN kalah PRU14. Ketika itu dia belum didakwa pun. Tapi kenapa dengan kamu pula diam kata Puad serkasi. Sebelum ini, di label teruk, lebih teruk daripada dajal, Presiden UMNO Ahmad Zaid Hamidi berkata... Pada hakikatnya yang bersifat dajal ialah PAS sendiri. Presiden PAS Abdul Hadi Awang menyifatkan UMNO sebuah parti rosak dan meneruskan agenda kebendaan bagi menegakkan kerajaan. Presiden Bersatu itu hadir hari ini di hadapan mahkamah bagi pertuduhan mengikut Seksyen 4 dalam Kurungan 1 Akta Hasutan 1948. Dia bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan ketika perbicaraan di pertuduhan dibacakan. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini pengakuan Mahadir paling mengejutkan seluruh dunia Malaysia. Mahadir kata, Saya Melayu tapi tak malu berketurunan India. Wah, akhirnya. Muhyiddin Anwar Mahadir membuat kenyataan yang luar biasa. Dr. Mahadir Muhammad menegaskan dia tidak malu berketurunan India. namun tetap berpendirian. Perkara itu tidak menafikan hakikat bahwa dia adalah seorang Melayu. Anda netizen kata bagaimana pula itu berlaku. Keturunan India tapi Tiba-tiba menjadi seorang Melayu soalnya Bekas Perdana Menteri itu memberi kenyataan Atau keterangan dalam perbicaraan di mahkamah berhubung Saman fitnah terhadap timbalan Perdana Menteri Ahmad Zaid Hamidi Mahadir menak memfailkan saman itu berhubung dakwaan bahawa Nama pada kad pengenalan IC lamanya ialah Mahadir anak lelaki Iskandar Kuti Kata beliau saya tidak malu untuk mengatakan saya berdarah India. Tetapi itu tidak bermakna saya bukan orang Melayu, katanya di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. Ahli politik berusia 99 tahun itu memfailkan saman berhubung ucapan Ahmad Zaid Hamidi yang juga presiden AMNO pada mesyuarat AMNO Bahagian Kelana Jaya pada 30 Julai 2017. Mahadir mendakwa ketika ucapan itu Ahmad Zaid yang juga menteri dalam negeri ketika itu menyatakan nama asal pada IC Mahadir ialah Mahadir anak lelaki Iskandar Kuti. Bekas penanam kri itu mendakwa dakwaan nama Kuti itu seolah-olah menunjukkan dia seorang opportunist, opportunist bukan Melayu yang berpura-pura mengaku Melayu demi mencapai kepentingan politik. Ketika pemeriksaan balas oleh peguam Ahmad Zahid, ...Sahrul Fazli Kamarul Zaman hari ini, Mahadir mengulangi bahawa dakwaan itu seolah-olah menunjukkan dia menipu orang lain. Implikasinya ialah saya tidak menggunakan nama itu. Mahadir anak lelaki Iskandar Kuti tetapi Mahadir Muhammad untuk menunjukkan bahawa saya menipu. Ini bukan soal sama ada nama Melayu atau Islam atau tidak, katanya. Nama Mahadir anak lelaki Iskandar Kuti bukan nama sebenar saya dan saya tidak berbohong. Nama saya Mahadir Muhammad, tegas negarawan tua itu. Ahli politik veteran itu berkata, meskipun keturunannya boleh dikesan berasal dari Kerala, India, namun dia tidak membincangkan dengan keluarganya sama ada bapa atau datuknya berasal dari sana. Sejak awal ada kata saya, jika pergi Pakistan saya orang Pakistan. Pergi Bangladesh saya orang Bangladesh. Pergi Sri Lanka orang Sri Lanka. Itu kata mereka yang mana adalah tidak benar katanya. Saya bukan dari mana-mana negara ini. Bapa saya juga bukan dari negara-negara ini. Dia dilahir dan daftar sebagai orang Melayu oleh Kerajaan Malaysia. Kata Mahadir merujuk beberapa artikel dan buku yang membincangkan keturunan beliau. Bekas ahli parlimen Langkawi itu mendakwa Kenyataan Ahmad Zain Amidi pada tahun 2017 menjadi faktor utama kegagalannya mengekalkan kerusi parlimen itu pada PRU 15 2022. Perbicaraan di hadapan pesuruh kehakiman Gen Tachong disambung petang nanti. Dalam pernyataan pembelaannya, Ahmad Zain menafikan bahawa kenyataan itu berniat jahat memfitnah atau menjejaskan reputasi awan Mahathir. Ahli Parlimen Bagan Datuk itu mendakwa nama pada IC itu merujuk kepada individu berdasarkan maklumat dalam salinan lama dokumen pengenalan diri. Ahli politik berusia 71 tahun itu mendakwa dia tidak mempunyai kawalan ke atas mana-mana penerbitan video berhubung kenyataannya di platform media. Mahadir diwakili peguam Muhammad Rafiq Rashid Ali dan Mior Nor Haidir Suhaini. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Beberapa minit atau jam selepas Muhyiddin Yassin didakwa dengan akta hasutan, ini pula jawapan daripada Hamzah Zainuddin. Kata beliau, kebenaran akan menang. Kezaliman PHBN tak akan berjaya katanya. Ramai orang cuba mempertikaikan apa yang dikata oleh Hamzah Zainuddin ini. Kata mereka apa kezaliman PHBN yang dia ingin sampaikan ini sebenarnya adakah kezaliman yang dikatakan ini kerana Muhyiddin Yassin telah didakwa atas kesilapan beliau sendiri tiada orang yang suruh Muhyiddin ungkit kes 115 SD tersebut tiada juga yang suruh Muhyiddin cuba untuk uh, mengungkit semula peristiwa beliau tidak dilantik menjadi Perdana Menteri yang ke-10 bukan salah PHBN dia sendiri yang tergamak ungkit balik itu dalam kempen bahkan kata Puan Zarkasi mungkin Muhyiddin sebenarnya terlanjur cakap semata-mata kerana gairah nak mahu menang dalam pilihan raya itu Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin berkata Pertuduhan di bawah akta hasutan yang dikenakan terhadap Muhyiddin Yassin tidak akan berjaya kerana menurutnya bekas menteri itu hanya menyatakan fakta. Namun demikian ramai juga pemerhati politik bebas mengatakan bahawa cara Muhyiddin menyatakan fakta itu sebenarnya seakan-akan sinis dan cuba untuk kelihatan Seakan akan kelihatan mempersoal dan memperlekeh kebijaksanaan yang di pertuan agung. Apabila Muhyiddin kata dia hairan kenapa dia tidak dipanggil menjadi angkat sumpah sebagai perdana menteri. Padahal mungkin pada waktu itu agung dah tahu apa yang sedang berlaku. Dalam kenyataan Facebook ketua pembangkang ini iaitu Hamzah Zainuddin mendakwa. Undang-undang yang sebelum ini ditentang Pakatan Harapan kini digunakan untuk menakut-nakutkan Perikatan Nasional. Kebenaran akan menang insya Allah dan kezaliman PHBN yang cuba memperlatkan Akta Hasutan 1948 untuk menutup mulut pemimpin Perikatan Nasional PN daripada bercakap benar tidak akan berjaya kata Hamzah Zainuddin. Netizen kata ngam tepatlah apa yang dikatakan oleh Hamzah Zainuddin berani kerana benar takut kerana salah. Apa kata masuk di court di mahkamah nanti nak tengok apa hujah daripada muhyiddin dan bagaimana dia dapat menyelamatkan dirinya. Memang tepatlah apa yang dikatakan oleh Hamzah Zainuddin bahawa apa yang akan benar akan timbul juga akhirnya yang tak benar akhirnya akan kalah. Apa yang diucapkan Muhyiddin, kata Hamzah Zainuddin dalam kempen PRK Negeri adalah fakta. Tetapi kerajaan PHBN nampaknya tidak senang apabila rakyat Malaysia mengetahui hakikat yang sebenarnya katanya dalam satu kenyataan media hari ini. Awal hari ini Muhyiddin minta dibicarakan atas dakwaan membuat kenyataan menyakitkan hati terhadap bekas agong dalam ucapan kempen semasa PR kening kiri. Ada netizen kata mereka tidak sabar lagi untuk mendengar hujah daripada kedua-dua pihak, daripada pembelaan dan daripada juga pendakwaan. Sejauh mana Muhyiddin dapat mempertahankan tindakan ucapan beliau itu? Benarkah Muhyiddin hanya menyampaikan fakta atau sebenarnya telah pun menyinggung perasaan ramai orang, terutamanya bekas yang di Pertuan Agung ke-16 baru-baru ini. Sekian dulu, jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pemimpin bersatu mendakwa Zahid tipu dan kelirukan Agong. Tapi ini komen daripada netizen apabila isu ini tajuknya luar biasa. Pemimpin bersatu dakwa Zahid tipu dan kelirukan Agong. Timbul pula isu itu ketika Muhyiddin dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan menghasut. Tapi netizen berikan komen yang pelbagai. Saya bacakan kepada anda komen. Daripada netizen di ruangan komen Malaysia Kini, anda juga berikan berikan komen anda di ruangan komen dalam channel konten ini. Wan Khalid kata tak payah nak asik sebut, nak tebuk katap lagi. Baik buat kerja sikit katanya. Betul, daripada terus nak meratib tebuk atap, tebuk atap, tebuk atap, nak lagi, nak lagi, nak lagi, ada lagi, ada lagi SD dan sebagainya, lebih baik tumpukan perhatian kepada pembangkang dan bekerja keras untuk dapat melih memperlihatkan kewibawaan pembangkang itu. Jangan lagi diungkit kisah yang lampau. Buat apa nak ungkit-ungkit lagi? Tak membawa manfaat pada kerajaan, rakyat dan juga negara. Ping Merlin pula kata Oi dah kalan nenggiri buat cerita lain pula Kata Ping Merlin 2094 Itulah Kalau mereka tak kalah di nenggiri Pasti lain cerita Tapi oleh kerana malu kalah teruk di nenggiri Kata netizen Buat cerita lain pula dah ha, Macam itulah kan AKJ kata Kalau dah otak pengkhianat ni Macam-macam konspirasi boleh fikir apa yang Mamat ni kata dah tak relevan Apakah kamu fikir yang di Pertuan Agung itu kayu Tak boleh mempertimbangkan keputusan untuk perkara sepenting ini Bagi saya kata EKJ, Kamu seolah-olah memperleke kebijaksanaan yang di Pertuan Agung ketika itu Kata EKJ lagi, kamu gagal mengambil kira akta anti-lompat parti yang sudah berkuat kuasa ketika itu. Jika diimbas semula sejarah, Muhyiddin lah yang mempunyai masalah majoriti ketika tubuh kerajaan dulu. Dah jadi Perdana Menteri takut nak buat undian di Parlimen sehingga mengistihar darurat bagi selamatkan kedudukan. Pembangkang ketika itu move on lah. Move on malah bekerjasama dengan menandatangani MOU bagi kestabilan kerajaan kerana mendahulukan kepentingan negara. Kamu pula buat apa? Hanya penting diri dan sanggup buat apa saja untuk gampai kuasa, kata EKJ. Memang pengkhianat bangsa, agama dan negara, katanya. Blue Panther pula kata, cukuplah jadi gila tu, Tun Faisal. Muak dah aku dengar, katanya. Muak dah aku dengar, tak habis dengan SD Agung tak tertakluk buat keputusan guna SD SD bukan konklusif BN Ahli Parlimen malah yang lain tertakluk kepada Presiden dan Parti dalam membuat keputusan menyokong yang mana Sekarang Ekonomi menunjukkan perkembangan KDNK naik 5.9% Ringgit terus kuku pasaran saham melebihi 1.600 mata FDI terus meningkat pelaburan berminat melabur di Malaysia. Cukup dah kau jadi kerajaan 33 bulan yang kau tahu PKP, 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 tulis beliau. Tutup masjid surau dan lain-lain, orang nak makan pun susah katanya. Purple Mouse kata, bodoh punya Tun Faisal katanya. Purple Mouse juga kata, Zahid tak perlukan SD30 wakil rakyatnya. Dia ketua parti dan menguasai 30 YB-nya seperti dalam undang-undang parti yang telah pun ditandatangani. Griket kata, bodohnya dia ni. Dah beliau juga boleh didakwa kerana menghasut. Segala-galanya sudah selesai selepas Anwar berjaya mendapat undi percaya majoriti pada sesi pembukaan parlimen yang pertama selepas pilihan raya kata Griket 7773. Peluang telah pun diberikan seluas-luasnya kepada ahli parlimen untuk mengundi dan membuat keputusan apalagi nak dipertikaikan kata beliau. Greenpeace kata I rest my chest on my lord. Purple Turtle kata pergilah menghadap yang di Pertuan Agung tanya dengan ikhlas dan kemudian kamu terimalah hukuman jika kamu salah tak hormat Raja-Raja Melayu kata Tetel Maus 5666 Saudara-saudara sekalian Yang uh, menariknya ialah Ketua Penerangan Bersatu Wilayah Persekutuan Tun Faisal Ismail Aziz hari ini tampil mendakwa Susulan pendakwaan Muhyiddin Yassin yang dia telah mendapat 115 akuan berkanun SD yang menyokongnya sebagai Perdana Menteri maka kerajaan hari ini diandaikan tidak mempunyai majoriti yang diperlukan mengikut ketika mengangkat sumpah. Justru kata bekas pemimpin UMNO Putrajaya itu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan timbalannya Zahid Hamidi perlu menjawab tuduhan-tuduhan berkenan. Zahid didakwa telah menipu dan mengelirukan yang di Pertuan Agong dengan mendakwa. Beliau mempunyai semua 30 SD dan sokongan penuh daripada 30 ahli Parlimen BN untuk menamakan Anwar sebagai Perdana Menteri yang boleh dianggap sebagai satu kesalahan serius berdasarkan dakwaan serius ini katanya, Zahid harus menghadapi tindakan undang-undang dan Anwar pula menunjukkan bukti bahawa beliau mempunyai sokongan yang mencukupi pada 21 dan 23 November 2022 sebelum mengangkat sumpah sebagai per Perdana Menteri katanya dalam satu antaran di Facebook hari ini. Muhyiddin selepas disiasat pada 21 Ogos lalu memaklumkan dia telah menyerahkan 115 SD yang menyokong dirinya sebagai Perdana Menteri selepas pilihan raya umum Dia juga menyerahkan surat akuan penerimaan SD berkenan daripada setiausaha sulit kepada yang dipertuan agung Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustabilah Shah Saudara-saudara sekalian GPS dan GRS Sikini telah menyokong Anwar Ibrahim apa yang lebih penting sekarang ialah apabila kita telah ketahui Anwar Ibrahim telah pun membuka pintu untuk membuktikan beliau mempunyai cukup sokongan ahli parlimen ketika sesi pertama Dewan Parlimen dibuka Anwar membuat undi tidak percaya apa yang berlaku Anwar mendapat sokongan 140 ahli parlimen jadi di mana yang nak dikata Anwar Ibrahim tidak cukup di mana yang dikata um, Zaid Amidi tidak cukup itu yang betul-betul menghairankan kalau nak kata apa yang dikata oleh pemimpin bersatu ini bahawa Zaid tipu dan kelirukan agung silap-silap hari bulan pemimpin bersatu inilah yaitu Tun Faisal Ismail Aziz inilah yang sebenarnya cuba untuk spin perkara ini sehingga turut dapat mengalirkan lebih banyak rakyat. Apa yang lebih penting sekarang sudah sudahlah move on lah daripada isu ini. Sudah boring lah mau cakap tentang SD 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 ini. Sekian dulu untuk kali ini tekan butang subscribe.